Okay, hi. Hari ni kita orang wakil daripada Hashtag Media. Kita tengok game. Game apa game? Malaysia versus Jepun. Under 16. Kita beli tiket lah. Tapi sebelum kita masuk, kita nak tanya lah orang kat sini. Apa pendapat dia orang tentang tim muda ni? Ramai tak tahu kan? Tahu ke tak? Jom kita tanya. Kalau-kalau saya harapkan pasukan ni tak berpecah dan semoga lebih berkembang maju untuk pergi ke the next level lah. Harapan kita orang, jangan stop sampai sini lah. Banyak lagi game yang kita boleh menang. So peluang banyak lagi ada kan. So mana boleh Malaysia kalah. Okay, cuba yang terbaik je. To be honest kan, aku rasa ni persoalan dalam minda aku dah beberapa hari je. Pasal aku rasa public macam obviously nak Malaysia masuk sampai semi dan qualify Piala Dunia kan. Which tak salah sebenarnya kau fikir macam tu. Malaysia boleh! Malaysia boleh! Tapi at the end of the day, program ni baru 5 tahun kot. So untuk aku kan, aku kalau katalah touch wood, Malaysia kalah hari ni kan dan tak dapat get through group, aku akan still happy kalau kata lagi setahun, 2 tahun budak-budak daripada squad ni atau dari program NFDP ni dapat sign dengan professional contract kat liga yang lagi power. Aku rasa itu is a form of achievement. Kita orang pun dah masuk stadium. Hari pun nak hujan. Selalunya kalau hari nak hujan ni, Malaysia ke mesti menang kan? Confirm lah. Kerak jari lah kalau tak menang. Tengok bunyi peti. Peti tanda kemenangan. Peti tu peti bunyi bro. Kalau kalah ni confirm ada member kena kerak ni. Kalau kalah confirm ada member kena kerak jadi. Kalau kalah aku pergi suruh Jepun kot. Cakap kita dah mereka. Nampaknya game cancel. Besok 11 pagi. Ramai manusia-manusia dah mula riot lah. Gila kau sudah bagi kerja kot. Tiket jalan tiket. Bayar RM10. Break mana break? Break mana break? Harapan saya main kena lagi fokus lah. Dekat masa panjang Kementerian Sukan kena main dengan peranan sikit lah. Bagi lebih training ke, panggil coach luar datang ke. Okay, harap lepas ni tim Malaysia boleh pergi lagi jauh. Lepas ni buat lagi baik lah main. Malaysia boleh! Okey, bagi pendapat lah kan, untuk budak-budak ni dia masih muda lagi dan pastinya ini adalah yang terbaik yang mereka dah bagi kan. Jadi inilah lebihkan lagi lah semangat kita rakyat-rakyat Malaysia ni untuk menyokong lah untuk budak-budak ni kan. Apapun insyaAllah di masa akan datang mereka ni pasti boleh punya lah kan. Malaysia boleh kan, sayangi Malaysia ke? Saya fresh sikit lah sebab Malaysia main first half tak attack sangat lah. Dia nak cari three je. Lepas tu harap sangat ke nombor 7. Dah kemudian tak jadi. Semua tak jadi lah. PKH pun banyak masa peluang. Attack pun teruk. Last tu memang dah habis lah. Walaupun macam tu budak-budak ni, so buat balik lah lepas ni. InsyaAllah. Okay, apa komen pasal game tadi? Kalau boleh in English eh. Komen pasal game tadi. Saya sebenarnya, to be honest, saya happy dan saya rasa proud dengan apa yang kita tampilkan. Cumanya saya rasa untuk game yang lawan Japan ni, kita punya cara permainan agak kurang sikit compare lawan Thailand, compare dengan lawan Tajikistan. Sebab Lukman tak ada pun effect juga. Tapi saya rasa dia ni ada masa depan. AFC bawah 16 tahun. So kita tahu dalam Asia ni, level kita dah lebih kurang macam Jepun. Kita kena tahu yang dia punya sizing, dia punya mentality, dia punya attitude. Dekat atas padang, luar padang banyak beza. Saya rasa yang luar padang tu siapa yang datang stadium boleh tahu kita punya level antara kita dengan Jepun. Saya happy sebab Lin Tiong Kim still ada untuk jaga anak-anak budak-budak kecil ni. So kalau boleh, siapa-siapa yang dengar ni, simpan Lin Tiong Kim. Tu je. Okay, itulah dia tim Hashtag Media di Stadium Malaysia Bukit Jalil untuk perlawanan Under 16 AFC.
kita datang pakai baju lain, keluar pakai baju lain. Sebab apa? Sebab game postpone. Itu sebab baju lain. Semalam kita dah pakai JC semua, tapi sebab hari lain kena postpone, kita pakai baju lain. So satu je harapan kita orang, dia ada sebenarnya baik buruknya tiket free ni. Tiket free ni dia buat ramai stadium, tapi bila ramai tu ada ramai orang yang dia tak pernah tengok bola pun, jadi dia datang sebab free. So bila dia tengok bola tak ada ilmu, dia menjatuhkan sendiri bola sepak Malaysia sendiri. Maksudnya tim Malaysia yang tengah pegang bola pun dia boo. So benda tu jadi macam boring lah. Sebab sepatutnya kita sebagai penyokong, kita kena sokong tim kita. So bila buat benda macam tu, macam kita semua tak suka long ball bodoh. Tapi bila player kita nak main cara budak baru main, main daripada bawah, kita marah. So kita yang tak suka long ball bodoh ke, ataupun kita yang bodoh? Ramai tak jumpa bawah.